Ini semua sebab klien kesayangan kau tu lah. I nak pakai baju ni. So classic. Dia curi baju aku, kau tahu tak? Hey! Itu sekarang kau nak buat apa? Kau nak jumpa polis ke kau nak curi balik baju tu? You! Ah, kat sini ya. Give it back, Alicia. Okay. So, you ada proposal untuk I? Yes. Wedding proposal. Ours. Saya nak awak berlakon jadi isteri saya. Hah? Kau kena pergi Jepun dan menyamar jadi wife dia. And the job is ours. Yes. Selamat pengantin baru. Pengantin musim salju. Setuju? What? Think about it. Oh my god. So, kita harus know. Saya mau cakap Oni. Oni duduk sini lah. Dah biasa. Dia memang dia dah biasa tapi... Tiap-tiap kali musim saju, dia suka. Mungkin awak rasa benda yang awak buat ni kecil, tapi besar bagi saya. Thanks, Kay.